Ada sesuatu yang istimewa dalam album Senandung Johor Ketujuh yang baru dilancarkan oleh Yayasan Warisan Johor YWJ. Lagu Putra yang dijadikan judul album itu ditujukan khas kepada Menteri Besar Johor, Dato' Abdul Ghani Osman. Lagu ciptaan bekas pengarah YWJ, Jamal Johan itu didendangkan oleh penyanyi YWJ Nur Hashimah Kadir. Liriknya mengisahkan kredibiliti Dato' Abdul Ghani sebagai pemimpin negeri Johor sehingga rakyat di negeri ini dapat menikmati kesejahteraan hidup. Antara bait lagu berkenaan ialah Putra terpilih memimpin negeri, tulus ikhlasnya jadi pedoman. Kata di kota menepati janji, rakyat sejahtera negeri aman. Album itu dilancarkan oleh Dato' Abdul Ghani sendiri sempena Majlis Jamuan Hari Raya Aidilfitri YWJ semalam. Album ini memuatkan 12 lagu tradisional seperti Tanjung Pengelih, Kemakmuran, Putera, Bukit Senyum, Pesanan Azimat, Sejahtera Johor, Tanjung Piai, Inang Pantun, Ghazal Pura Temenggong, Sungai Segit, Musamah Balik dan Puteri Bungsu. Majlis perkenaan dimeriahkan dengan persembahan yang dipenuhi dengan adat Melayu dan suasana hari raya oleh kakitangan YWJ.